Beli. Alamak, takut dulu. Matilah nak. Wey! Halus, halus. Halus menjadi lah. Di mana? Okey, ni dah weh. Tahu. Sabar. Oh, inilah pacu yang paling kecil pernah aku dapat. Tak apa. Kecil pun good game dia. Sini. Hei. Sini. Hei. Alhamdulillah. Hai. Okay, geng. Ikan yang nombor berapa aku dah tak ingat. Okay. Pacu. Hai. Terikis. Thank you, bro. Master. Dekat je lah ni. Oh, melengkung sial. Ternampak apa itu hasil dia. Kuda ku lari gagah berani.
Mantap. Baik. Pacu ya. Pacu. Memang kau. Didi. Ya, tu dia. Pacu Bukit Ceraka, Empangan Air Kuning, Shah Alam, Selangor. Alright. Apa tu slow? Bagi. Luk. Bagi wan. Ni tu wan kayu wan. Tarik dia. Dia cari kayu. Naik, berdiri. Dia cari kayu. Lanjut je dekat. Apa. Baik tak jatuh. Lompat tu. Dabur. Manusia lagi sana. Ui, kasar lah. Ui. Hei. Mari. Dia nak sawuk. Link dia dah kena. Alhamdulillah. Ui, kasar luk ni luk. Wah luk. Ui, besar ni luk. Ui, tengok luk. Ui, besar. Belik. Alamak, takut dulu. Matilah nak. Wei. Masuk kat sini memang lagi. Ya. Jap. Bawa ni tali. Angkat tu. Kau bawa ni tali. Kau nak ajar aku main style 24 ke? Nari. Jangan putus. Strong fight. Kuat gila kan ni. Kasar. Tolonglah. Sini. Woo!
Penangan 15 LB mainline. Leader 30. Itu dia. Ini dalam sekilo lah, sekilo setengah kot. Okey. Okey. Sorry. Alright. Good size, good size. Tengok mulut dia. Okey. Alright, thank you baby. Baby dah pergi. Wah, sedang ni. Ya. Tengok ikan tak ada. Belanja, belanja. Belanja direct. Belanja direct. Lari bang dia bang. Oh, dia nak cari kayu juga ni. Kunci sikit. Habis. Habis. Masuk. Habis, masuk. Masuk. Kasar eh. Kasar, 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 kasar. Astaghfirullahalazim. Mata, mata, putus. Biasalah apa, ikan je ni. Agresif.